Surprise. Opah nak gimana? Dia apa? Dia apa ke baju kau? Tapi belakang sana ke mana ke? Belakang mana? Mana tahu, ingatkan belakang sungai mana ke? Pergi tak tahu mana. Sekali belakang ni. Siapa jaga? Air raja kat sungai? Mana je? Hello.
oleh Afafa. Mana Afafanya? Tu apa? Dia jamin apa tu? Apa tu? Afafa. Afafa. Nak buat apa ni, Mi? Tek buki. Tek buki? Ha. Lagi? Dengan ramen. Ramen. Okey. Ha, ni dah ready. Opah pergi mana, Opah? Opah pergi mana ni? Opah siap buat beg lah. Terkena, Opah. Terkena apa-apa ingat jalan jauh tepi sungai. Opah ambil gambar tu. Opah tak nampak dah gambar juga. Anak-anak tahu jangan ambil kamera dia. Opah tak nampak kamera dia. Kak, tolong kakak. Okey, Opah nak ambil gambar situ. Opah, Opah Ambil gambar. Ambil gambar. Akhir, jangan lupa sini. Tu ambil barang opah tu. Ha, opah barang. Ha, sana meruku. Yang eh, kasut opah tisu dah. Mana kasut? Pocok rasa kasut opah. Ayo, mana tu opah ke? Carilah. Jom. Jom. Ayo, mana banyak akhir? Eh, kan lagi. Hello.